bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jadi insyaAllah pada hari ini saya akan uh, mengupas tentang topik yang bertajuk akhlak jadi topik yang diberikan kepada saya untuk menyampaikan iaitu berkaitan dengan uh, perkaitan isu uh, keruntuhan akhlak dan uh, tokoh rujukan akhlak iaitu Sajidina Abu Bakar As-Siddiq jadi uh, bagaimanakah boleh berlakunya kedudukan akhlak ni contohnya faktornya dan sebagainya dan kita pergi pula kepada uh, contoh yang dijadikan sebagai rujukan uh, dari bidang akhlak iaitu sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Baiklah tanpa membuang masa kita terus masuk kepada apakah yang dimaksudkan dengan akhlak Jadi apakah itu akhlak Akhlak ni dia berasal daripada perkataan kata jamak khulub yang diambil daripada bahasa Arab jadi ianya membawa maksud ha, tingkah laku, perbuatan, tabiat dan ha, sebagainya Jadi akhlak ni dia merupakan satu sifat yang melekat kepada diri seseorang Dan seperti mana kita tahu akhlak ni terbagi kepada dua keadaan Jadi yang pertama ialah akhlak mahmudah dan yang kedua ialah akhlak mazbumah Contoh akhlak mahmudah ni seperti kita tolong menolong, hormat menghormati dan sebagainya Manakala akhlak mazmumah ni pula Akhlak yang bawa kepada satu uh, Perkara yang tidak baik Seperti uh, merokok Berzina Dan sebagainya Seterusnya kita masuk pula kepada Isu-isu kerentuhan akhlak Jadi uh, akhlak ni dia merupakan Satu perkara yang penting lah Bagi seseorang individu terutamanya Bagi seseorang individu muslim Kerana akhlak ni dia mencerminkan uh, Peribadi seseorang tersebut jadi, uh, kini akhlak ni dia menjadi satu perbincangan iaitu topik hangat berkaitan dengan keruntuhan akhlak. Jadi, di Malaysia ataupun di negara selain daripada Malaysia, contoh Indonesia, uh, Arab, Saudi dan sebagainya, dia dapat menyebutkan bahawa uh, banyak isu-isu uh, yang berkaitan dengan keruntuhan akhlak. Antara contoh uh, keruntuhan akhlak yang berlaku iaitu yang pertama ialah seks bebas. Yang kedua, penagihan dadah dan alkohol. Poteng kelas, tidak menghormati orang tua, menipu dalam jual beli, sombong dan menunjuk-nunjuk kemewahan. Jadi, macam mana keruntuhan akhlak ni boleh berlaku? Jadi, keruntuhan akhlak ni dia boleh berlaku aa, melalui beberapa aa, faktor. Jadi, faktor yang pertama ialah, ya, ialah persekitaran. Di mana persekitaran tu menunjuk sekeliling seseorang tersebut. Contohnya, sekiranya seseorang itu berada di persekitaran yang baik. Contohnya, dia berada di kawasan yang uh, Zon uh, Rokok Setelah tidak langsung, ianya akan uh, Terikut dengan Undang-undang uh, persekitaran setebut And, uh, Jika kita lihat pula uh, Persekitaran yang tidak baik ni Contohnya, uh, di satu kawasan tu Ada Tempat-tempat uh, yang tidak baik, iaitu Tempat buli dan sebagainya Setelah tidak langsung, kita akan turut uh, Mengikuti apanya Berlaku di persekitaran tersebut Yang kedua ialah faktor pelaga Dan uh, Ibu bapa ni yang Balik era kini uh, Ibu bapa ni terlalu sibuk dengan Pekerjaan Di mana uh, Mereka ni tidak Mampu memberi sepenuh perhatian Kepada uh, Anak mereka iaitu Untuk mendidik anak mereka Kerana Ibu bapa ni lah yang merupakan uh, Orang yang pertama mendidik Anak mereka sebelum uh, uh, Apa Sebelum yang kedua iaitu sekolah Jadi Uh, bapa ni dia tidak mengambil endah terhadap perkembangan anak mereka. Jadi, uh, keluarga yang tidak mengambil perhatian kepada anak mereka merupakan salah satu faktor yang menyebabkan anak mereka ni menjadi bebas untuk melakukan perkara-perkara uh, yang uh, mengikut kebebasan mereka. Jadi, di media sosial sekini, banyak orang yang membincangkan tentang street parent ataupun uh, keluarga yang apa orang kata yang agak ketat lah jadi sebenarnya Street parent ni Dia yang bagus lah Sebab apa Dia menjaga kita Sepenuhnya Daripada kita melakukan Perkara-perkara yang tidak baik ha, Faktor yang kedua Eh faktor yang kedua tadi Keluarga yang, yang ketiga ialah Didikan agama Jadi tidak dapat Dinafikan lah Bahawa uh, Didikan agama itu penting Kerana Ianya yang, yang akan menjadi uh, Benteng Ataupun tembok Kepada diri seseorang tersebut uh, Agama yang kuat akan uh, Menjadikan seseorang itu Lebih yang bertakwa itu akan melakukan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Maka orang yang tidak mempunyai agama ataupun didikan agamanya lemah akan menyebabkan seseorang itu lemah imannya ataupun dia akan lebih aa, tidak rasa apa-apa dalam melakukan perkara-perkara yang aa, dilarang oleh Allah Subhanahuwataala. Dan faktor yang terakhir ialah rakan sebayan. Jadi rakan sebaya ini pentinglah kerana aa, kita dapat lihat tadi faktor yang kedua itu keluarga di mana apabila seorang ibu bapa tu tidak memberi Sepenuh perhatian kepada anaknya Maka anak mereka akan pergi kepada rakan sebaya. Jadi rakan sebayar inilah Yang akan um, Menghasut ataupun me Menyuruh rakan-rakannya Untuk melakukan perkara-perkara yang tidak baik Jadi itulah merupakan Serba sedikit tentang faktor-faktor yang boleh berlakunya uh, keruntuhan akhlak pada era kini Baiklah Seterusnya kita beralih pula kepada data isu-isu Yang berlaku di Malaysia Iaitu isu-isu yang berkaitan dengan akhlak lagi yang pertama sekali ialah kesalahan disiplin. Jadi pada tahun 2016, terdapat 11,895 murid yang terlibat dalam salah laku disiplin iaitu macam-macam lah. Seperti buli, aa, mengganggu kawan-kawan, dan -kawan tidak hadir ke sekolah dan sebagainya. Dengan ponteng sekolah menjadi isu utama. Jadi yang kedua itu berkaitan dengan dadah. Di mana kajian menunjukkan bahawa 14% remaja terlibat dalam penyalahgunaan dadah 25% mengambil minuman keras dan 18% melakukan seks bebas. Jadi data yang ketiga iaitu berkaitan dengan pembuangan bayi. Statistik Kementerian Kesihatan aa, menunjukkan bahawa pada tahun lalu iaitu pada tahun yang beri, yang sebelumnya a sebanyak 3,980 kes remaja mengandung anak luar nikah dilaporkan ada data yang terakhir iaitu berkaitan dengan jenayah itu tangkapan melibatkan pelajar untuk kes kes narkoti meningkat dari 467 pada tahun 2017 kepada 557 pada tahun berikutnya jadi kita dapat lihat di sini bahawa isu-isu yang berkaitan dengan akhlak ni semakin meningkat dari semasa ke semasa jadi bagaimanakah kita ni untuk nak membanteras ataupun nak mengatasi isu-isu uh, yang berkaitan dengan akhlak ini. Jadi uh, saya uh, mengambil ataupun berpandukan iaitu sahabat Nabi iaitu Abu Bakar yang di mana kita boleh kita boleh contohi dia untuk kita jadikan dia sebagai tokoh rujukan dalam bidang akhlak. Jadi siapakah uh, Sayyidina Abu Bakar ni? Jadi nama beliau ni ialah Abdullah bin Abi Quhafah dan beliau lahir pada 573 Masihi dan beliau juga merupakan khalifah pertama iaitu beliau lah yang menggantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi pemimpin dan beliau mendapat gelaran as-siddiq kerana beliau ni merupakan seseorang yang jujur dan membenarkan apa yang diperkatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang tak beliau ni memimpin umat Islam sekitar 2 tahun jadi itulah merupakan serba sedikit tentang uh, tokoh rujukan akhlak iaitu Sajina Abu Bakar As-Siddiq Baiklah, termasuk pula kepada pandangan yang saya nak tentang akhlak ni. Jadi, pandangan beliau ialah yang pertama ialah akhlak terbaik. Ialah mengikuti ajaran Rasulullah SAW. Jadi, Abu Bakar As-Siddiq ni beliau menekankan bahawa akhlak yang baik adalah akhlak yang sesuai dengan ajaran dan perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sentiasa berusaha untuk mencontohi setiap aspek kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segi perilaku peribadi, hubungan dengan orang lain hingga cara beliau menjalankan tugas sebagai pemimpin. Jadi hal ini selari dengan uh, ayat dalam Al-Quran iaitu laqad ka laqad ka laqad ka nalakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ialah uh, suri teladan bagi kamu. Jadi Abu Bakar sini ini berpend berpendangan bahawa Rasulullah ni merupakan contoh yang terbaik bagi kita untuk kita contohhi apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, seterusnya pelajaran beliau yang kedua ialah menjaga hubungan dengan Allah. Jadi, pelajaran Abu Bakar kehebatan seseorang bukanlah terletak pada kedudukannya, tapi tetapi kepada kemampuannya untuk menjaga hubungan baik dengan Allah dan sesama manusia. Jadi, kita dapat tahu di sini bahawa sekiranya seseorang itu menjaga hubungan baik dengan Allah Bagaimana kita nak jaga hubungan baik dengan Allah Kita laksanakan apa yang Allah suruh Dan kita lenggarkan, kita tinggalkan apa yang Allah larang Jadi itulah di mana Itulah yang boleh kita jadikan sebagai uh, Satu cara untuk kita menjaga hubungan dengan Allah Jadi bila kita jaga hubungan dengan Allah ni Secara langsung Kita ni akan uh, menjaga hubungan dengan baik sama manusia Baiklah, terus kita pergi pula kepada panduan tokoh jukan Iaitu Sayyidina Abu Bakar dalam mengatasi isu akhlak jadi yang pertama sekali ialah kesederhanaan dalam kehidupan. Jadi uh, beliau tidak pernah mengejar kekayaan duniawi. Dan beliau ni lebih mementingkan kebajikan umat Islam. Jadi kita ni uh, perlulah bersederhana dalam uh, kehidupan. Sebab apa? Bila kita uh, terlalu mencintai dunia ni, kita akan uh, lupa kepada akhirat. Sekiranya seseorang itu uh, bersederhana dalam dunia, Eh, bersederhana dalam kehidupan, Maksud beliau ni tidak akanlah Menunjukkan uh, kemewahan beliau Dalam media sosial Dan uh, tidaklah nak mempamerkan Segala harta pendah yang beliau ada Jadi, penting bagi kita ni Untuk memiliki uh, Ataupun mempunyai kesederhanaan dalam kehidupan Supaya kita ni tidak terlalu Mencintai dunia, iaitu hubung dunia Sebab apabila seseorang tu mencintai dunia Maksud uh, beliau ni Akan lebih susah untuk uh, Melakukan perkara-perkara yang baik Yang kedua ialah Mem yang kedua ya uh, keteguhan iman dan takwa jadi penting bagi kita ni untuk uh, mempunyai iman yang kuat dan uh, bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dan kita merujuk Abu Bakar iaitu beliau ni mendahulukan agama dalam setiap kehidupan. Uh, bayangkan uh, Apa Allah Rasul takwa di sini bermaksud ialah kita melaksanakan segala perintah Allah dan kita meninggalkan larangannya. Kan bila seseorang itu bertakwa di mana dia mengikut apa yang Allah suruh iaitu solat. Di mana dalam Al-Quran menjelaskan bahawa inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Mana solat itu dapat mencegah seseorang daripada melakukan kemungkaran. Jadi tidak dapat kita tolak bahawa bila seseorang itu solat di mana dia menjaga hubungannya dengan Allah Yang secara beliau ni akan terhindar daripada perkara-perkara yang tidak baik. Kerana solat itu akan menjadi benteng kepada diri seorang tersebut. Yang kedua pula ialah iman. Iaitu iman ini menunjuk kepada kita percaya akan uh, rukun iman dah. Di mana rukun iman ini kita dapat tahu. Ada enam. Yang pertama ialah beriman kepada Allah. Yang kedua ialah kita beriman kepada malaikat. Jadi apabila seorang itu beriman dengan malaikat, dia akan lebih takutlah untuk melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Sebab apa? Sebab dia beriman kepada malaikat yang mencatat uh, amalan baik dan amalan buruk. Iaitu malaikat uh, mencatat amalan yang baik di sebelah kanan dan mereka Atik mencatat amalan-amalan yang jahat di sebelah kiri. Jadi yang ketiga pula ialah keikhlasan dan kejujuran. Jadi kita dapat tahulah Sayyidina Abu Bakar ni dia terkenal dengan sifat as-siddiq di mana beliau ni tetap berpegang kepada kebenaran walaupun diuji dengan peristiwa Isra Mikraj. Jadi kita ni sebagai hamba ataupun sebagai manusia yang sering melakukan dosa, kita ni kenalah banyak Ataupun kita mestilah menghindarkan diri kita ni daripada aa, bersifat yang tidak baik. Di mana kita mestilah mengikhlaskan segala perbuatan kita hanya kerana Allah Subhanahu Sini kita laksanakan semata-mata hanya kerana Allah Subhanahu Hari ini bersesuaian dengan aa, hadis 40 Imam An-Nawawi Itu yang pertama ialah uh, matanya berbunyi innama a'malu binniyat wa innama likulli mar'in ma nawa fa man kana hijratuhu lidun fa man kana hijratuhu wa rasulih fa hijratuhu ila wa rasulih wa man kana hijratuhu lidunya yusiba aw yumru an tanyankiha fa hijratuhu ila ma hajaru ilayhi jadi penting bagi kita ni untuk uh, ikhlas dalam melakukan uh, satu perkara jadi yang terakhir ini ialah rendah diri mana uh, kita ni mestilah ada sifat penting diri ataupun eh penting jadi maafkan saya rendah diri mana kita mestilah bersifat tawaduk sebab apa bila kita tidak bersifat dengan, apa bah maafkan saya apabila uh, kita bersifat dengan rendah diri ni tawaduk ni kita akan uh, tidak akan membanggakan diri ataupun orang cakap sombong sebab apa bila kita rendah diri kita akan sedar kita ni hanyalah um, usaha yang banyak melakukan dosa itu kita ni hanyalah sekecil kecil uh, Masya. ataupun makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila ada bila adanya uh, rendah diri ni kita akan tidak akan membongkak tidak akan menghina dan kita akan uh, saling menghormati antara satu sama lain. Jadi itulah merupakan serba sedikit yang boleh kita jadikan uh, panduan daripada tokoh untuk kita atasi isu-isu yang berkaitan dengan akhlak ini. Jadi inilah merupakan uh, rujukan yang saya ambil untuk melaksanakan uh, video ini. Jadi itulah uh, serba sedikit tentang uh, Penceritaan saya tentang akhlak Jadi diharapkan uh, Dapat memberi manfaat kepada Segenap masyarakat Supaya sini kita dapat tahu bahawa Pentingnya akhlak ni bagi seseorang uh, Manusia Kerana apa? Kerana akhlak yang baik ni ialah Akhlak yang paling susah uh, untuk kita buat Kerana Rasulullah SAW pun Cakap bahawa uh, Benda yang paling susah nak buat ni ialah uh, Akhlak yang baik Iaitu kita ni jadi orang yang baik sebab apa kita manusia ni kita ada nafsu. Kita nak buat benda-benda yang tidak baik jadi pentinglah bagi kita ni untuk kita ada uh, akhlak yang baik ni supaya kita ni uh, dapat menjadi mukmin yang bertakwa selalunya uh, dapat menjadi hamba Allah yang sentiasa patuh kepada perintahnya. Sekian wabillahi taufik wabihidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik itu datang daripada Allah, yang lemah itu datang daripada kelemahan diri, diri saya sendiri. Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.